Alright, so dengar siapa cakap ni, dengar calling. Alright, so hopefully everyone is fine. Okay, ada yang dah merentas negeri ke? Okay. Okay, so there are 23 of you baru masuk. Okay, I'm not sure about the rest. Okay, tadi you all the class kan? Full attendance tak kelas tadi? Ke ada yang masih extend dia punya mid semester break? Right. Okay, so there are some still coming. Okay. Right. Okay, so saya ada nak buat announcement tapi saya takut saya buat announcement sekarang ada yang ada apa ni yang tak masuk lagi. Tak apa. I will keep about the announcement later. Alright. Okay, so now okay, we are going to continue with our lesson. Okay. Saya share screen dulu. Share content. Yes. Okay. Right. Okay. So during our asynchronous lecture last Sunday, okay, we have started with chapter 3 part 2. Okay, chapter 3 part 2. So kalau you ingat, and I have uploaded 4 videos. I assume all of you have reviewed the videos. Tapi kalau saya tengok tu, my assumption is not very true. Later I will talk about this. Okay, and I did ask you to submit for classwork submission juga. And in fact, yang ni pun ada yang tak submit lagi. Alright, so far we have discussed this subtopic derivative as a rates of change. Okay, yang ni dia sort of macam soalan kebat. Soalan kebat ke penyelesaian masalah kan. I mean, you need to understand the condition, you need to draw, and from there you will find out what does actually the question want, and from there you are able to apply derivative into the calculation to solve the problem. Okay, and then we have critical points of a function. Okay, critical points of a function. Okay, ingat tak a bit of recap from what we have learned so far. Okay, to find the critical points of a function is when bila keadaan yang kita boleh find the critical function. Saya tutup dululah video ni. I want to close my video. More options. Okay. Alright, close video. Stop video. Okay, so for critical points of a function, we are able to find the value of x. Critical point is the value of x that will make f prime x equals to 0 or does not exist. Ingat tak? Okay, and ada satu soalan yang saya suruh you one of the classwork submission for asynchronous class on Sunday. I ask you to I ada suruh you buat one of the examples kan. And then we do have maxima and minima. Yang ni sebenarnya kita discuss halfway lah. So what we are going to discuss today is this one and this one. Okay, these two subtopics. Okay, we are going to discuss how we are able to determine the function is increasing or decreasing by knowing the derivative. Okay, dengan tahu kita punya derivative, how can we know that how can we relate with the increasing and decreasing function tu? Alright, so let's proceed. Ni semua kita dah discuss sebelum ni. Okay, ni pun we have absolute maximum, absolute minimum, and if I'm not mistaken, we stop here. Critical points of a function. Okay, critical points of a function. Alright, saya nak this time kan, boleh tak everyone, you have, I'm not sure because saya tengok semua orang online pakai handphone je ni. Okay, I want you dalam kelas macam mana, you ada pen tak dengan you all ni? Ke you tengok macam you all tengok cerita Korea je? Okay, so make sure you have pen and kertas dengan you. I want you to do together with me. Okay, make sure you do that. Alright, so okay, so for today, the one of the learning outcome for today's lecture is I want everyone to understand this closed interval method. Okay, this closed
interval method. Apa maksud closed interval method ni? It is actually a method for us to find the ingat tak? Okay, we did discuss dalam our synchronous lecture last Sunday about absolute maximum and absolute minimum. Tapi sebelum ni, to find the absolute maximum, absolute minimum, we just look from the graph. Okay, kalau you ingat example ni, find the extreme value. Yang ni extreme ni adalah absolute lah, absolute maximum, absolute minimum. Kita dah discuss example 5, ni 1, 2 and 3. Tapi just from the graph. Yang from the graph senang lah, as long as the function tu continuous, kita tengok yang mana paling tinggi, yang mana paling rendah, tu adalah dia punya absolute maximum or absolute minimum, kan? Okay, but now we are going to discuss if given to you the function. Okay, kalau kita tengok example 7 ni, okay, there are 3 examples we are going to discuss. Okay, from here, how can we determine function f? Maksudnya yang paling tinggi dan yang paling minimum. At what value of x does fx has absolute maximum and absolute minimum. Okay, clear everyone? Dengar tak ni? Saya tak mute suara kan? Okay, tadi Colin dah kata, sangkut-sangkut. Sangkut ke? Sangkut, doktor. Siapa lagi kata sangkut? Tadi suara doktor laju-laju. Tadi sekejap sangkut, doktor. Ya, tadi sekejap sangkut. So, sekarang okey tak? Yang mana sangkut? You all boleh faham tak apa saya cakap ni? Sekarang okey dah. Boleh faham tak? Ke nak saya ulang kat mana yang sangkut tu? Explain example 7. Okay, so this example 7, you kata, I explain balik determine the absolute extreme values of fx on the given interval. Kan saya cakap tadi, okay, sebelum ni, if you view to my video before in our asynchronous lecture, I did discuss example 5, where from the graph here, we are able, kita tengok daripada graph ni, what is the maximum value, of x, dia punya x ni, katakanlah yang ni lah. Ini is called as, okay. Jelas, madam. Apa dia? Tak dengar. Saya pun tak dengar. Can you write it? Tak ada sound. Doktor tak ada sound. Saya tutup sound mana ada? Saya tak tutup pun. Dengar tak? Tak clear, dia macam sakut-sakut lepas tu jadi laju gitu. Sudahlah. Tak clear ni? Sedih betul. Clear Macam tak? sakut-sakut. Orang lain pun dengar sakut-sakut ke okey? Ni siapa yang cakap? Ni Alif Haikal kan? What about the rest? Haris kata sangkut-sangkut. Sekarang pun sangkut-sangkut lagi Sekarang okey dah. Sekarang okey dah? Sama. It means that UMT network is not clear now. Sedih sungguh. Okay, so faham, ni example 5 kadang-kadang buffer. Example 5 ni you all faham kan? Dalam our asynchronous lecture kita ada discuss benda ni kan? It seems that memang kena record je lecture ni. Dah tutup kamera? Dah, saya dah tutup kamera. You all nampak muka saya ke? Saya dah tutup kamera kan? Semua dah tutup kamera belum? Dah. Okay, so berapa orang datang masuk ni sekarang? Ada berapa orang participant? Okay, so sekarang ni example 7 ni maknanya kita nak determine absolute values by looking from the equation. Okay, by manipulating or by maknanya daripada soalan, daripada equation ni macam mana kita boleh Doktor tak ada sound terus ni. Tak ada sound. Kenapa? Sangkut, doktor. Sangkut, tak dengar? Hilang. Hilang suara, doktor. Hilang suara? Ya. You all tak dengar saya ni? Sekarang dengar dah. Maknanya dia on off Saya dah pakai UMT punya network. Takkan saya nak pakai sekejap lah saya pakai. Tak boleh. Macam mana? Okey tak ni? Sekarang okey dah. Sekarang okey, tapi nanti dia sangkut balik Dia dengar clear tak? Tu tak sure. Yang ni clear? Sekarang clear. Sekarang clear. Okay.
Saya tak tahu saya dah. Okay, can you repeat what you understand from what I'm talking about now? I mean like what is the last point I'm talking about now? Siapa? Siapa tu duduk tepi jalan bunyi motor tu? Saya dengar you all clear. Tu, anyone can tell me what did I discuss in example, apa saya dah cakap sekarang ni, apa yang kita nak belajar hari ni? You all dengar tak ni? Class, do you listen to me? Dengar tak? Anik Miza, awak tengah bercakap ke? Sangkut balik. Dia masih terang je doktor, Allah. hilang suara. Hilang Rasa Kita sembang try biasa Google tak? Meet nak tak? Google Meet ataupun Zoom. Pakai mobile tethering. Sekejap saya try Saya pakai saya punya ni. Cuba pakai mobile data. Ya, sekejap. Afiq Anwar. Sekejap. Sabar je lah. Kalau macam ni baik buat record je kan? Sekejap. Mobile data ni pun I have. Okay. Sekejap Sekejap you all. Ya ni pula saya tak boleh. Aduh. Alright. Okay. Alright, dengar tak sekarang suara saya? Kelas? Dengar je. Clear? Dengar. Dah. Clear sekarang. Sekarang clear. Hopefully tak tu lah. Okay, boleh tak cakap setakat apa yang you faham dah sekarang ni? Where was my last point? Tak ada orang pula respon ke tak dengar balik? Dengar tak? Dengar. So what I was talking just now. Saya cakap tadi kita nak determine the absolute values, absolute maximum or absolute minimum if given to us the function fx. Kalau yang sebelum ni example 5, kita tengok daripada graph saja. Kita tengok yang mana paling tinggi, yang tu di tempat tu kita ada absolute maximum. Yang mana paling rendah maknanya kat tempat tu kita ada absolute minimum. Alright. So for today, we want to determine absolute maximum and absolute minimum from the given equation. So there are together 3 steps for us to follow in order to solve the questions. Okay. So first step is find the values of f and the critical number of f in dalam dia punya interval. Kalau closed interval method ni maksudnya the function will be dia akan bagi dia punya interval. Macam A, interval dia adalah 0 ke 5 je. For x more than or equals to 0, less than or equals to 5. Untuk example B, from 0 to pi. Okay, and example C, from 0 to 2. Okay, so first is to find, kita cari critical number. Lepas tu kita find, bila dapat critical number, kita substitute value of critical number tu dalam function f. Lepas tu kita find
the endpoint. Yang ni kosong. For example, 0 dengan 5 ni kita masukkan dalam function f. Okay. And then dari situ kita compare. Okay. Saya rasa it's easier for me if I straight away discuss with you through example here. Okay. For example, kalau example A ni. Okay. Example A ni. Function dia adalah fx equals to 2x cubed minus with 15x square plus with 24x. Okay. So to find the critical numbers for this, maksudnya kita apa? We have to differentiate. Kan? We have to differentiate. So f prime x, when you differentiate, what you will get? Class, please join me to differentiate this. Okay, so that I know the network is clear. You can listen to me clearly and I can hear you very well as well. Apa ni? 2x cubed minus 15x square plus 24x. So, dapat apa? Saya dengar jawapan tapi sayup-sayup. Please. Cepat. Apa dapat apa ni? 2x cubed differentiate dapat apa? Ke tak dengar balik? Dengar tak ni? Kelas, dengar tak? Senyap je ni, dengar. Kat doktor. Sangkut lagi. Sama je. Sangkut lagi. Apa teruk sangat network hari ni? Saya rasa okey je. Saya rasa dah saya record. Ni. Tak tahu lah. You all tak dengar Dengar tak suara saya? Dengar doktor. Dengar pula. Tapi tadi tersangkut. Lambatlah kerja hari ni. 2x cubed minus 15x square plus 24x. So differentiate. Ni cepat. What will we get? Kita akan dapat 2x cubed differentiate dapat 6x square minus 50x plus 24. x plus 30x. 24. 24. Okay. So daripada sini kita nak cari critical number. What we have to do? Kita kena let it equals to 0 kan. So maknanya 6x square minus 30x plus 24 equals to 0. So, yang ni you boleh kecilkan dengan factor of 6. Okay. By factor of 6, you akan dapat x square minus 5x plus with 4 equals to 0. Kan? So, kalau factor ni dapat apa? X tolak 4, x minus 4 and x minus 1 equals to 0. So, how many critical numbers we have now, class? Okay, so from 2. here 2. Kita We have ada to. 2 critical numbers where the critical numbers are x equals to 4 and x 4 equals to 1. 1. Okay. And then daripada sini mula-mula kan critical number yang kita dapat ni kita check dulu whether these two numbers lies within the interval ke tak. Okay, so sekarang ni interval kita untuk A adalah 0 hingga 5. So 1 dan 4 ni masuk tak dalam interval 0 ke 5? So, Masuk kan? Okay, so it is accepted. Maksudnya untuk step number 1 ni, what you have to do, x equals to 1, kita masukkan dalam kita punya function fx tadi. Yang ni. Masukkan dalam ni. Okay, masukkan dalam ni f1. So maknanya 2, 1 kuasa 3 minus with 15, 1 kuasa 2 tambah 24 darab 1. Okay. So what you will get here? 2 minus with 15 plus with 24. Dapat apa? 11. 11. Ya ke 11, Yung? 11 26 tolak 15. Yes, 11. Okay, 11. And then F4 pun sama maksudnya. Masukkan ke dalam fx ya, bukan f prime x. Kalau you masukkan dalam f prime x, you akan dapat kosong. Okay, masukkan dalam fx. Okay, so masukkan yang ni, you akan dapat 2. 4 kuasa 3 tolak 15. 4 kuasa 2 tambah 24 darab 4. So dapat berapa? Tekan calculator, anyone? Kalau you nak congak pun boleh juga. F4 dapat berapa? Siapa-siapa dapat jawapan? Janganlah tengok macam you all. Negatif 16. Negative 16. Correct. Thank you, Yong. Okay, negative 16. Okay, so far kita done with step number 1. Clear? Step number 1 kat sini.
Okay. Step number 2, find the values of f at the endpoints of the interval. At the endpoints of the interval. So maknanya kita akan gantikan x equals to apa? What is the endpoint of the interval here? 0 dan 5 lah. 0 and 5 because dia inclusive of 0 and 5. Dia paling kecil 0, paling besar 5. So we are going to substitute into 0. Okay, 0 into the function 2x cubed minus 15x squared plus 24. So f0 of fx masukkan dalam function ni akan dapat berapa kelas? Senang sangat ni. Kalau tak dapat, siapa tak dapat jawab, nampak sangat tinggal tidur ke buat apa ni. Okay, f0 akan dapat 0. Okay, f0 dapat 4, f0 dapat 0. And then we have another endpoint is f5. F5 maknanya kita masukkan 2, 5 kuasa 3. Okay, minus 15, 5 kuasa 2. Tambah 24 darab dengan 5. So, dapat apa? Tekan calculator, anyone? -5. -5, correct. Okay, Nurin, thank you. Okay, so we get the answer here, -5. So, now, sekarang ni kalau kita tengok, we have all together, nampak lah pula ni. Sekejap. Okay, all together kita ada berapa jawapan? Kita ada F1 equals to 11, F4 equals to -16, F0 equals to 0, and F5 equals to -5. So, very simple dia punya step. You just have to find yang mana yang paling besar value dia. 0, -5, 11 dengan -16. Which one is the biggest value? 0, -5, 11 and -16. Yang mana paling besar? Ni dia just satu punya syllabus. 11 lah. Correct. Okay. 11. So, ni this is our absolute maximum ke minimum ni? This is absolute maximum. Okay. Maknanya kat sini dia punya answer absolute maximum occurs at x equals to x equals to 1. And what is the smallest value, class? -16. -16. So, this is absolute minimum. Minimum. Yes. So, your answer untuk A ni, saya tulis kat sini Okay. Absolute maximum at x equals to 4. Okay. Where F4 is equals to -16. Then, absolute minimum at x equals to 1 where F1 is equals to 11. Okay, so that is the values that we have. Okay, clear everyone? Boleh faham tak? Closed interval method ni very simple method. Alright, so now let's proceed to B. Okay, let us proceed to example B. Saya clearkan ni jap. Erase all. Saya rasa saya nak guna slide baru sekejap Start. New slide. Banyak dah new slide kat sini. Okay. Okay, so next example is fx equals to cos square x for interval 0 to pi. Okay, so for B, saya tulis kat sini lah. Cantik sikit, tak serabut. Fx equals to cos square x where the interval is from 0 to pi. Okay, so the first step is, what is the first step, class? We are to differentiate f prime x. Okay, so f prime x, okay, be careful. Yang ni maknanya kita nak cari d dx of cos x. Okay, cos square ni kadang-kadang you all tak berapa nak nampak. So, boleh juga you all buat cos x everything kuasa 2. Easier. So, differentiate cos x square. Apa kita dapat, kelas? What is this is now become revision to all of you because we had completed chapter 3 part 1. Okay, come on. Dengar ke tak ni? Saya ni seriau kalau you all senyap ni. Dengar ke tak tahu. Okay, come on. Macam mana differentiate cos x square? Mula-mula? Negative sign. Negative sign. Dua negative sign. Dua bawah Dua. Yes. Mula-mula lepas tu darab dengan apa pula? Is it straight negative sign?
Cos Oh, X. Cos dulu. 2 darab Ya. dengan cos X. Kuasa ni jadi kuasa 1. Satu. Lepas tu darab dengan, barulah yang you all sebut tadi, negative sin Negative sin X. X. Correct. Okay, negative sin X. Okay. So, maknanya yang ni, dia punya answer is 2 cos X negative 2 cos X sin X. To find the critical numbers, we let this equals to 0. Okay, we let this is equals to 0. Yang ni bermain dengan trigonometric lah sikit. Macam you all belajar dulu dalam algebra and trigonometry. I assume all of you have passed and excel dalam subjek tu lah. Okay, so ni apa ni, persamaan trigonometry ni. Macam mana kita nak cari X. Okay, so there are 2 values of X. Okay, we can consider satu cos X equals to 0. So, cos X equals to 0, graph cos macam ni. Okay, this is 2 pi. Tapi kita hanya consider from 0 to pi sahaja. Ni adalah pi. So, there are only 1 point that we consider. What is this point, class? Anyone can tell me? Another 2 point. Ni kat sini. Ni pi kan? Okay, so what is this point? Cos adalah kosong bila? When X equals to what? Kot doktor. Sangkut doktor, sangkut. Sangkut. Tak dengar dah? Kat mana saya stop tadi? Sekarang dengar tak? Sekarang dengar. Kat mana you all nampak tak kat screen sekarang? You all tak dengar suara, tapi apa yang saya tulis kat screen nampak tak? Ulang kat mana nak, Syafiq? You nak suruh saya nampak? Syafiq nak suruh saya ulang kat mana? Differentiate tadi dapat kan? Step 2. Step 2 mana saya tahu step 2 tu yang mana? Okay, 2 cos X equals to negative 2 cos X equals to 0. Semua orang faham kan? Kita differentiate tadi cos square X. Kita dapat negative 2 cos X sin X. Okay, so daripada situ, kita nak find the value of X that will make this function equals to 0. So, maknanya kat sini there are 2 function. Okay, because cos X times with sin X is equals to 0. So, kita ambil dulu cos X ni. Cos X ni kalau you nak buat 2, negative 2 cos X equals to 0 pun, negative 2 pergi belah sana jadi kosong. So, that's why saya tulis saja cos X equals to 0. So, what I'm asking you just now, maybe yang tu yang you tak dengar, I'm asking what value of X that will make cos X equals to 0. Okay, what will make cos X equals to 0? X equals to what? Ni, graph cos ni. Saya dah lukis dah untuk you all. Okay, ni pi, ni 2 pi. So, in between ni apa? Pi, cos, apa value ni? Okay, interval is pi over 2. Yes, cepat. 90 degree. Yes, 90 degree. Ataupun yang ni dalam radian is equals to pi over 2. Kan? Pi over 2. Kalau you tengok, ni ada satu lagi yang cos menjadi kosong. 270 degree ataupun 3 pi over 2. Tapi, careful because the interval given to us is only 0 and pi. 0 to pi. Okay, so maknanya kita hanya ambil pi over 2 sahaja. Sebab 3 pi over 2 ni dah out of range. Okay, dia lagi besar daripada pi dah lah. Okay, so now next one is sin X equals to 0. So sin X graph dia macam ni. Saya lukis untuk you all. Ni kosong, ni pi, ni 2 pi. Okay, pi kat sini. So sin X equals to 0 bila? When X equals to what? 0. 0 ataupun satu lagi pi lah. Kan? Kat sini, 0 and pi. So, 0 and pi, yes, is within. Dia sebenarnya at the same time, dia adalah endpoint juga. Alright? Okay. So, following the step that we have tadi, kita masukkan value tadi, F0, yang ni, S equals to 0, ke dalam cos square 0. So, cos 0 sama dengan berapa, kelas? Ni, cos 0 is equals to 1. Kan? So, 1 square is equals to 1. And then, satu lagi value yang kita nak check adalah pi over 2. Pi over 2. So, cos square pi over 2. Pi over 2 sama dengan berapa? 0. Cos pi over 2 is 0. So, 0.
And then another value is pi. Okay, so cos square pi. So what you will get? Cos square pi. Cos pi is equals to what? Cos pi equals to apa, class? Negative. Yes, Negative cos pi is negative 1. Tapi careful because this is square. So negative 1 square is equals to 1. Okay, so the third step sekarang ni maksudnya what we got to do just have to compare. Okay, yang mana yang paling tinggi? Yang paling tinggi value dia. Paling tinggi maknanya 101. So satu ni kita consider dia sebagai absolute apa kelas? Maximum ke minimum? Maximum. Maximum. Yes, absolute maximum at x equals to 0. And satu lagi kita ada juga absolute maximum at x equals to apa kat sini? X equals to pi ni pun sama. Okay, maknanya kita ada dua jawapan untuk absolute maximum sebab dua-dua menghasilkan value equals to 1. And in this case 1 tu adalah maximum. And then what about here? 0 now become absolute apa? Minimum. Yes. At x equals to pi over 2. Okay, at x equals to pi over 2. Alright? So clear everyone? Tak ada sangkut dah Clear, Doktor. Okay, good. So untuk C, I want you to try. Okay, I want you to try on your own. Okay, as your classwork submission for today. Okay, saya bagi jawapan siap-siap. I just want you to work out. Okay, absolute minimum at x equals to 0. Yang ni absolute maximum, saya tak bagi value, saya just bagi position saja. Absolute maximum at x equals to 1. Okay, maximum at x equals to 1, minimum at x equals to 0. I want you to submit by tonight this example C. Senang je ni. Sebenarnya saya nak buat tutorial tapi line tak berapa nak clear ni. Rasanya tak apalah. Alright. So now we move to maxima and minima. Okay. So tadi kita dah discuss about closed interval method. Maknanya kita kena find out dia punya interval dulu. Allah. Saya lupa nak record tadi. Dia record ke tak? Stop recording. Okay. Nasib baik dia record. Okay. So sekarang ni. Maxima and minima value here. Okay. The example user wants to shoot a pointer. Please enable over this word any desktop. Ada siapa-siapa nak point kat saya? Saya tak pasti. Okay. So here class. For this example, bukan this example. What we want to discuss now is maxima and minima. Okay, absolute maximum and absolute minimum. So kalau you tengok kat graph A here, it conclude that there is only absolute minimum only. Kenapa? Because the interval given here is from negative infinity to infinity. Maknanya the graph ni dia extend, it goes up towards to the left and goes up towards to the right as well. It doesn't stop. So the interval tu kita tak tahu setinggi mana it goes. So that's why we do not have absolute maximum. Untuk A ni Untuk A ni we do not have absolute maximum because the interval is from negative infinity to infinity, but we have absolute minimum at x equals to 0. Yang paling rendah, yang paling kecil sekali ni. Clear Untuk A. Untuk B ni pula, y equals to x square. Same graph je ni, A, B, C, D. Cuma ni, the interval tu kita ubah-ubah. Kalau yang B ni, you be careful. Yang ni open ke close bracket ni. Okay, yang ni what we call as open ke close bracket class. Yang ni. Nampak tak? Clear tak ni? Yang mana tu? Yang mana? Yang ni, yang B ni. Yang tutup kosong ni. Open ke close ni? Kosong ni termasuk ke tak? Termasuk. Ya, dia termasuk.
kosong, 2 ni pun termasuk. Okay, it's included. So, maknanya dia daripada kosong hingga ke 2. So, when you just compare within this interval, that's why lah kita dapat maximum at x equals to 2, minimum at x equals to 0. Macam tu je lah. Okay, and see y equals to x square pula. Yang ni kosong masuk ke tak? C ni, kosong masuk tak? Tak Tak. masuk. Tak masuk sebab dia open bracket. So, nampak ni lopong dekat x dekat x equals to 0 here. But 2 is included. So, that's why we have black dot here. Here we have white dot. So, maknanya kat sini untuk C, we have absolute maximum at x equals to 2. But we do not have absolute minimum. Kenapa dekat kosong ni, walaupun dia nampak paling kecil, tapi it is not defined. It is not included. Okay. Sama. And then for D, 2 tak termasuk. Kosong tak masuk, 2 pun tak masuk. So hence this one, we do not have any absolute maximum or absolute minimum. Dipanggil juga absolute extrema lah. Maknanya tak ada. Extrema tu maximum or minimum. Alright class, so clear Okay, so now we have this example. How derivative affect the shape of a graph. Okay, yang ni yang second learning outcome that we want to discuss for today. Okay, we have what we call as increasing and decreasing tests. Okay, so in this we have the theorem saying that kalau kita find out kita punya f prime x tu adalah more than 0, maksudnya the function tu tengah menaik dalam interval tu. F is increasing on the interval. Kalau kita find out kita punya f prime x tu kurang daripada kosong, then the function is decreasing. Ingat kan definition of derivative, f prime x ni sebenarnya adalah slope of a tangent line kan. Slope. So slope of the tangent line tu maknanya slope dia kalau dia positif, maknanya slope dia macam ni. So maknanya nampaklah shape dia ni kan, function ni adalah menaik. Kalau f prime x tu less than 0, maknanya slope dia tu adalah negatif. Maknanya macam ni. It's going down. Okay, maknanya the function is decreasing. Tengok daripada graph is easy. Tapi now again given to you the equation. So how we are able to determine the interval for this particular function bila function ni increase and decrease. Okay, so let's work out example 8. Okay, so now everyone try to find the critical numbers first for example 8. Apa kita perlu buat untuk find critical numbers? By now semua orang kena tahu tau apa itu critical numbers. Kalau masih blur tak tahu apa benda critical number ni, memang you all pun tengah critical. Okay, how to find critical numbers class? Dah, saya seorang pula bercakap. Saya cakap seorang ke ni? Suspense sungguh hari ni. You all dengar tak ni? Senyap je semua orang ni. Kelas? Sangkut pula sini. Kelas? Hello, hello, hello. Sangkut lagi. Aduh, sedihnya. Doktor. Sangkut. Kat mana? Alah, sedih betul lah. Macam mana nak buat ni? Berapa kali sangkut tak tahulah hari ni. Apalah nasib. Padahal cuaca hari ni cerah je. Berapa kali saya tengah cakap seorang pun saya tak tahu. Angin kuat doktor. Angin kuat? Tak pun. Kat mana saya berhenti tadi? Sampai ini saya duduk membebel tadi. Orang dengar tak? Critical point. Saya tanya you all kan, apa itu critical point kan? Okey lah tu. So, macam mana nak cari critical point? What we have to do? We are now discussing example 8. Okay, we want to find the interval at which the function is increasing or decreasing. Example 8, saya tulis solution kat sini. Okay, example 8. Okay, we're given to us fx equals to. Saya berharaplah yang saya record ni suara saya dapat dengar clear, so you can listen it later the recorded lecture. Okay, macam ni sebab saya record je, but I want to have a communication with you.
minus 12x square plus 5. Okay, so this example, we want to determine the interval of increasing and decreasing. Okay, so sangkut pula ke? Tak. Tak. Okay, so what's next? Okay je. Respon lah, baru saya tahu respon. Kamir. Kamir? Kamir? Differentiate. Yeah, Differentiate. f prime x equals to, quickly class, differentiate, kita akan dapat apa yang ni? 12 x cube, right? And then 12 x cube, cepat. Oh, tak keluar pula. Alahai. Tak nampak ni, awak nampak tak? Lambat. 12 x cube, lepas tu minus. Dengar tak? Dengar tak? Sangkut tadi doktor. Aduh. Saya dekat Terengganu sekarang memang tak tahulah nak cakap. Okay, 12x cube Minus 12x square. minus 12x square minus Minus 24 24x. x tambah kosong equals to 0. Okay, so yes. How many critical numbers agak-agak kita dapat ni? We can factor by factor of 12 kat sini kan. So we have x cube minus x square minus 2x equals to 0. And then dari sini kita boleh factor apa kelas? We can factor x out. Kita ada x square minus x minus 2 equals to 0. Right? So daripada sini apa kita nak factor sekarang? Macam mana nak dapat ni? Nak factor apa ni? X tolak ke X? Ni apa? 1 dan, are you with me? X tambah 2, X tolak 1. X tambah 2, X tolak 1. 2. Betul X tak tambah? tolak 2, X tambah 1. X tolak 2, X tambah 1. Betul Syafiq. Okay. X tolak 2, X tambah 1. So from here, how many critical numbers do we have all together? Kita ada X 3. Ada 3. Ya, X sama dengan kosong, X sama dengan 2, dengan X sama dengan negatif Negative 1. 1. Alright. So, kita baru dapat cari critical numbers, but yet we have not identify the interval of increasing and decreasing. So, dari sini, kita buat time, apa panggil ni? Garis nombor kan? You all panggil garis nombor. Letak nombor-nombor tu. Letak nombor yang kita ada. Yang paling kiri, apa dia nombor dia? Kita ada 3 nombor nak letak ni. Yang paling kiri, what should I place on my Negative last? 1. Yes, Negative 1. Yang 0, 2. 0, 2. Correct. Okay. Negative 1, 0 and 2. Okay. So, daripada sini, sebab kita ingat tak, the function says, kalau f prime x to more than 0, maknanya dia adalah positif dan negatif ni. Kalau more than 0, maknanya dia positif, maknanya dia are increasing, naik. Kalau f prime 0 less than 0, f prime x less than 0, maknanya dia adalah negatif. So, dia akan menurun. So, what you have to do, maknanya 3 factor ni, kita masukkan value for each of the interval ni untuk identify whether the function data will be positive ke negative. Saya rasa maybe saya explain ni, you all tak apa-apa nak faham. Tak apa, kita letak function ni kat sini. X tolak 2 dengan X tambah 1. Ni kan value function, ni factor yang kita dapat ni, 3 ni kan. Okay, choose a number which is less than negative 1. Cepat. Ambil je lah nombor apa-apa. Nombor yang kurang daripada negatif 1. Nombor? Negatif 2. Ya, correct. Negatif 2. Masukkan dalam X. Masukkan negatif 2 dalam X, you akan dapat negatif 2. Right? So, positif dan negatif. Kalau masukkan negatif 2 dalam X, you akan dapat negatif. Faham tak ni? Faham tak? Masukkan negatif 2 dalam X, the first function. So, you dapat positif dan negatif. Kita dapatlah negatif 2. So, maknanya dia negatif. And then negatif 2 ni pula masuk into the second factor. Negatif X tolak 2. Masukkan negatif 2 dalam X tolak 2. You akan dapat negatif 4. Right? You akan dapat negatif 4. X tolak 2 ni
masukkan dalam negatif 2. So, negatif 2 tolak 2, you dapat negatif 4. So, you dapat negatif kat sini. Dengar tak ni? Senyap pula ni. Sangkut saya rasa ni. Dengar. Dengar. Faham tak? Faham. Faham. So next dia X tambah 1 kalau letak negatif 2 dapat positif ke negatif? Masukkan dalam ni. X Dapat negatif 1 Doktor. betul, dapat negatif 1. So hasilnya ni negatif darab negatif positif. Betul? Negatif Ya. darab negatif Betul. positif. Positif darab negatif Negatif. negatif. So maknanya Negatif. jawapan yang ni adalah negatif. Says Negatif. that yes, you repeat. Between negatif 1 dengan kosong, apa value yang kita nak masukkan untuk region ni? Yang paling senang. Negatif 0.5 lah. Betul tak? Setuju? Negatif 0.5. Okay, so Ya, Doktor. Ya, negatif setuju. 0.5 masuk dalam first factor. X you dapat negatif. Negatif. Negatif 0.5 tolak 2, negatif. Negatif 0.5 tambah 1, positif ke negatif? Positif. Positif. Alright. So, hasil dia kat sini positif ke negatif? Positif, negatif, negatif. Positif. Negatif. Positif. Positif. Correct. Positif. Semua faham Macam mana dapat positif ni? Sebab positif darab negatif, negatif. Negatif darab negatif, positif. Ikut you lah. You tengok macam ni pun saya rasa you dapat. Congak kau. Okay, 0 to 2. Apa nombor paling senang atas dunia yang nak pilih? 1. 1. So, 1 masukkan dalam X, you dapat positif. Positif. 1 tolak 2 dapat Negatif. Then, this one is Positif. positive. Okay. So, what is the hasil Negatif. dia? Negatif. Hasil dia negatif. Yes, correct. And then more than 2. More than 2 nombor apa? Pilih lah mana-mana yang senang. Ni apa nombor? Kalau nak tu taklah 1000 ke 4 juta ke. Paling senang 3 je lah kan. Positif, masukkan 3 dalam X. Positif, 3 tolak 2. Positif ke negatif? Positif. 3 tambah 1 pun positif. So, result Positif. dia Hasil dia positif. Ya, betul. So, maknanya kat sini, negatif maknanya the function is apa? Increasing ke decreasing? Decreasing. Decreasing. Maknanya decreasing dia turun. Okay. Positif maknanya dia increasing. Betul tak? Increasing. Yes. Yang ni adalah decreasing. Positif ni adalah increasing. Increasing. So soalan tadi dia tanya interval of increasing and decreasing. So jawapan kita adalah increasing bila? Mana bila increasing? Dari mana ke mana? Start daripada Negative 1 to 1 0. to 0, tapi maknanya dia eksklusif. Dia tak masuk negative 1 sebab dekat f prime negative 1 it is equals to 0. So dia tak termasuk. Eksklusif. Open bracket Negative 1 to 0. Satu lagi, do we have another interval? Daripada 2 to infinity. Okay, ni jawapan dia. Untuk increasing is from negative 1 to 0 and 2 to infinity. And then another jawapan decreasing. Decreasing dari mana ke mana kelas? Ni. Dia daripada mana? Negative infinity. Correct. Negative infinity to negative Negative 1. And then satu lagi daripada kosong Daripada 0 ke 2. 2. Clear? Faham semua? Okay. Boleh. Before I end today's lecture, saya nak relate sikit iklan. Okay. Yang ni macam mana we call it as local maximum and local minimum. Okay, local maximum and local minimum. So, maknanya kat sini, dia kata, if f prime change from positive to negative at C, then f has a local maximum. Kalau dia berubah daripada negative to positive, maknanya dia ada local minimum. Kalau tak ada perubahan, maknanya dia tak ada local maximum and or local minimum. So, berbalik kepada jawapan kita tadi sebenarnya, yang ni, kita dah dapat jawapan. You nampak tak graf saya lukiskan? Kenapa saya letak arrow kat sini? Sebab saya nak you nampak terus. You, daripada graf ni, you sambung je dia punya ni, you dah boleh decide lah sama ada dia maksimum ke minimum. Do you agree with me?
Color apa Color biru. Tak tahulah. Okay, x equals to 1 kelas. Negative 1. Let's determine. Yang ni, x equals to negative 1 ni. Maximum ke minimum ni? Kelas, do you listen with me? Maximum ke Minimum. Yes, minimum. Maknanya ni adalah local minimum. Local minimum at x equals to negative 1. Ada lagi tak local minimum? Kat mana lagi local minimum? Ni, okay, kat mana x equals to 0 ni maksimum ke minimum? Atas, dia tinggi ke rendah ni? X equals to 0. Do you listen to me? X equals to 0 ni Yeah. lah. Maksimum ke minimum? Maximum. Local maximum. Yes. Local maximum Maximum. at x equals to X equal to 0. 0. And what about x equals to 2? Maximum ke minimum? Minimum. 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 So, maknanya kita ada 2 local minimum, 1 local maximum. Maximum. Clear? Faham tak? Clear. So Boleh. maknanya you tak payah nak hafal lah tadi daripada negatif f prime x berubah dari negatif ke positif ke, daripada positif ke negatif. You just ingat kalau positif maknanya slope dia menaik macam ni. Kalau negatif maknanya dia menurun. So ni combine je, nanti you boleh nampak. Okay, sama ada the point ni sebenarnya adalah maximum ataupun minimum. Alright. Okay, so maknanya soalan yang saya bagi dekat you ni sebenarnya same example that we we are repeating the same step what we have discussed in example 8 tadi. Example 8 ni. Untuk example 9 ni pun Allah. Habis. Untuk example 9 ni pun maknanya sama je. What you got to do first, we find first f prime x. Okay, quickly lah. Kita find f prime x sama dengan berapa kelas? What we have? 12x minus 3x2. 3x square. And we let this equals to 0. Kan? So, daripada sini, kita factor apa ni? Kita factor 3 kan? We have 3x. You can factor 3x. So, we have here apa? 4 minus with x equals to 0. Okay, 4 minus x with is equals to, betul ke? Betul lah kan? Betul. Okay, so daripada situ, you akan dapat x equals to 0 and x equals to X equal to 4. 4. Okay, so I want you to proceed with this, okay, like what you have done for example 8 and submit to me as your classwork submission. Okay, as your classwork submission, so that we can we want to find out, okay, 12x, okay, minus 3x square. So we factor 3x out, so kita akan dapat 4 minus 3x. So kita akan ada x and 4. Yes, correct. Okay, I want you to proceed and complete this example. Determine sama ada x equals to 0 and x equals to 4 ni is local maximum or local minimum. Okay, class? Clear? Dengar tak? Boleh. Alright, okay. Clear kan? Okay, so I think we'll stop here for today's lecture. So next week kita akan proceed dengan asynchronous lecture. Saya akan proceed with this subtopic lah. Okay. Alright, so Doktor, sangkut. Sangkut, doktor. Kat mana yang you saya lepas I cakap clear tu, I cakap dengar, sekarang dengar tak? Sekarang dengar. Apa yang cakap tadi, I cakap apa tu? Setakat ni je lah kita nak belajar ini. Yang what I'm projecting on the slide now is what I'm going to continue in asynchronous lecture lah. Alright, so make sure everyone understand what we are talking about today. Okay, main thing for today kita nak determine tadi closed interval method untuk determine absolute maximum, absolute minimum.
Then baru tadi example 8 and example 9.1 yang saya suruh you completekan example tu. Okay, we determine the local maximum and local minimum. Alright, okay. Clear semua? Kesangkut lagi, tak dengar dah? Boleh. Boleh. Okay. Okay. Alright, 31 orang. 31 ada lebih seorang. Saya rasa you all 30 je kan? Okay, my concern, I nak ni share dengan you ni. I nak tanya lah. Mana sekejap saya nak. Sekejap. Ni. Ni saya nak share screen jap. Share content. Okay, you nampak tak screen ni? Kelas, nampak tak? Clear tak ni? Okay, this is Nampak. Okay, nampak tak? Ni my YouTube channel yang I upload video up to part 9, part 19. Suppose there are 30 of you. 30 ke 31 saya tak pasti. Okay, saya rasa macam 30 je. There are 30 of you. Tapi I wonder kenapa ni tak sampai pun semua video yang saya letak ni tak semua orang tengok lagi ke? Macam example yang last part 19 ni hanya 18 of you je yang view. Sedangkan dalam video ni ada soalan yang saya suruh you all buat untuk classwork submission. Kalau you tak tengok video ni, macam mana you tahu soalan tu you kena hantar? Ke ada yang setengah yang you view the video tu, maknanya YouTube tak dapat detect you view tu, saya tak pastilah. My concern now, saya nak remind you all, please make sure you view all my videos. Okay, sebabnya benda ni this chapter and the coming chapters is all related. You tak boleh nak, okay hari ni saya upload 4 je, kita pilih 1 je. Dengan harapan macam tengok cerita Korea tu ataupun cerita Hindustan ke apa, kalau tengok episod 1, episod sikit-sikit episod pun boleh faham lagi jalan cerita dia. Please yang ni sebab it needs some skill. It needs all continuously. Okay, ada part tu maybe what I'm discussing in the next subtopic, we are just applying the konsep yang saya dah discuss dalam subtopik yang sebelum tu, dalam video yang sebelum ni. Okay, so nampak yang ni tak ada lagi so far yang penuh. Ni ada 30. Lepas tu ni 21, 31, ada yang ramai pun ada juga. Ni sampai 100, maknanya dah ada banyak kali lah kot you tengok. Or anyone having problem to view the YouTube, let me know. Okay, because I can actually send you through WhatsApp juga sebenarnya. Tapi itulah macam baik sekali arung semua, YouTube ni universal, semua orang senang nak access. If you have any problem, do let me know. Okay? Ada apa-apa? Kelas? Dengar ke tak ni? Ke saya tengah membebel seorang-seorang lagi? Boleh doktor, boleh. Boleh. Doktor. So siapa yang ada nak buat ni ke apa masalah nak share? Ikut doktor. So ada siapa-siapa yang dapat merungkai chemistry Nusantara saya ni tak? Kenapa tak buat baik when it comes to classwork submission? Sangkut lah ya doktor. Sangkut. Dengar tak sekarang? Dengar tak? Tak dengar Dengar. Well, I mean is, number of views ni tak sama, tak berkadaran dengan number of submission you dekat classwork submission. Classwork submission biasanya almost everyone submitted. Tapi video ni macam tak sampai separuh pun ada yang macam 3/4 je yang view. Okay, so please, I don't want to make any speculation. So I hopefully next coming recorded ni semua orang tengok lah. It's for your own good. Okay, alright lah, dah 2:58 sekarang. So I think I'm gonna stop now. So anything you can just text me. Okay, your test 1 saya masih lagi
baru nak start marking sebenarnya. Sorry. Maybe next week kot. InsyaAllah I will return back your test one. Hopefully. Okay. Alright. Okay. So any question? Sorry lah for today's network. I think maybe I have to tak tahu lah macam mana cara ni untuk tukar ke apa semua, tak tahu lagi. I will find out kenapa teruk sangat network hari ni. Okay, so sorry for any inconvenience caused. Okay, and see you next week lah. Okay, in our synchronous lecture. Alright, so I tak tahu apa Siri sangkut hari ni. Okay, so that's all for today. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, bye. Thank you, dokter. Okay, welcome. Thank you.